Bonsoir. Ni siap dah. Tak tahu. Dia kata bakat macam ni je. Boleh rasa. Oh my god. Satu abang nak asal buah mula ke? Fana sejuk sikit. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Butter cookies. Oh, sedap. Best. Okay, tak manis juga. Awak dulu. Boleh makan. Buah mula. Oh, dia masuk dan hancur dalam mulut. Hancur.